Sama. Okey, berada di Limbang Plaza. Kami ke Limbang Plaza dulu. Ya, jap. Ya. Ha, jap. Jap, tunggu mami dulu. Ya. Yalah. Jom. Ha, jom. Oh. Sekarang masih pukul 1.48 tengah hari. Masih panas, kita main sejuk. Panas sejuk. Ha. Jom. Ada Singapore Chicken Rice. Ada sini. Ha, jom kita ke sini. Ha, kakak main depan. Oh. Ni dia Limbang Plaza. Oh, kita makan-makan. Oh, ada jual ni. Dia macam apa? Mall Bintulu yang satu. Ni ada ni. Ada SCR sini. Ni kakak. Oh ni sambung ke hotel terus. Hotel Kunama. Ya. Yeah? Yeah. Tadi dia terus connect to hotel Kunama Hotel reception. Jom ayam. Ini ada naik atas juga. Nanti kita nak pergi jajan tas tu. Ni mainan. Ni segeban. Eh, dia tu tutup. Oh, ada segeban tu. Cuba play-play. Terus kita sambung ke sini. Yo. Terus terus sambung sini. Nela, Nela. Sini. Tadi. Tadi SCR. Ada Pezzo, ada Sudoban. Dia terus connect ke sini. Efektif. Efektif. Tak perlu. Tak perlu pusing jauh-jauh. Banyak baju-baju sini. Ha, nanti kita naik atas sana dulu. Ah, shoot. Hello Kitty. Hello Kitty, kakak. Ni kedai ni yang atas. Ah, jom. Ah, naik tingkat atas. Ada berapa tingkat ni? Ada dua tingkat ke? Ni dia Limbang Plaza.
So the causeway masuk sini, the place baby center. Ah, jom. Oh, banyak ah mainan. Ini, ini guna. Kakak Janet, Janin. Janet, kena pakai. Nah, beli beli baju baby. Ah, baby baby boy, baby girl lah, baju baby girl. Banyak ah. Si. Banyak ah mainan kereta-kereta ni. Yalah kakak, jom. The place. Ha ni? Banyak mainan. Eh, princess kakak. Nah, jom. Kita pergi luar sini. Oh, DIY atas. Ada DIY atas sini. Ada rasa macam pergi zaman zaman kota tinggi lama, apa nama mall lama tu? Tu tempat parking, tempat parking macam mana? Ya, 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 pergi sini tu. Pergi jom ni. Banyaknya mainan. Memang betul-betul rasa legend lah. Lihat rasa legend pergi sini. Coffee house. Ah, welcome, we are open. Ada? Tak ada apa-apa. Tak ada. Oh ni ada kedai makan-makan. Ah, ingat tak? Nyanyi-nyanyi, ingat tak? Ada kat rumah. Ya, jom pergi sini. Ayah, ayah nak ni nak ni tu.
Nyanyi-nyanyi. Ada nyanyi-nyanyi. Nyanyi-nyanyi. Dinosaur. Eh. Dinosaur. Dah, jom. Dalam ayam. Dah, kita naik atas lagi, naik atas. Naik atas las. Jom. Oh, ni banyak. Banyak yang basikal. Kamu tanya? Hah? Ini atas ni, jom. Jom. Bayam dia. Oh. Kita tengok. Ke DIY. Wow. Ash. Banyaknya patung. Ini macam apa? Macam kanoid. Banyak orang tak ramai beli. Tak pernah habis. Beli banyak lah. Okay, ni DIY dia. Kakak nak yang mana? Kesian dia. Bantan tu keras. DIY dalam ni memang belambak mainan ni. Kalau komplain dengan yang kat muka. Oh, tengok ni. Main layam jom. Seriously. Satu go, dua go, tiga go. Banyak mainan dia sini. Oh. Maybe kosan membeli ada kurang sikit ke saya. Sini. Oh. Macam-macam ada sini. Tak ada kat muka. Mana? Muka habis. Macam ni. Oh, puzzle lah. Puzzle. Macam ni. Oh.